Yeah, sure. Suppose you attack us at all time. Oh shit! I don't know, bro. Hello, guys. Welcome to Crown TV. You mean a chadi? Imiela wa. Then you know, because Jabwa ganyo, that Louis Mila, sapa uji ya we tato tato ni na. Louis Mila, we chala. Sapa uji ya tato tato upe chala. Oh my god! Seven. Sapa uji ya tato tato upe chila. How many principles does sapa uji have? I don't know him! Sabaoji, I don't know what you're doing. He's a leader. I don't know what you're doing. You're a king, Allah. Sabaoji, I don't know what you're doing. Okay, come on. Sabaoji, I don't know what you're doing. You're a king, Allah. Sabaoji, I don't know what you're doing. เนี่ยว่ะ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 เนี่ยว่
kan. Dua basi lo, malah dah suka bareng Ki. Nanti jadi oke kalah. Ini cuma de, ini apa? Ini cuma de. Baik tipu kopo wa. Sabar sih ni, atas terus awak berhala. Only kan? Bukan ni yang. Cuma tu ni ketua tak palasu gue, suka gue lagi Ki. Nih, nanti ketua palasu gue lagi Ki bersuka gue pakai bau lepas sebulan. Tak kenyata sihnya pak bapa pernah, gue kenyata hotter tetap aku lebih suka. Weh, ni ada. Soba uji tak tuta son on luti malu berani. Tapi tak tuta son luti yang nak kita ketua tak pala suku agi lirik lirik. Soba uji tak tuta. Nak ki kenyata suku, bapa orang kenyata suku. Tak tuta son lagi ber. Wede kenyo ko kebatasnya pakai on. Kalau lagi lui ni kenyo kebat diboro abu torang wede nawa. Tapi tak oh tak lucu lama. Memeten ni sebab uji mu di dalam mu satu linya pemegua buat kelu. Letak pos gue kira pos gue mu satu linya. Atelo dah le pos sebab uji mu lah. Ambak kler oh dekat pos. Tak le memeten. Ketua tak balas subuh, agen lirikir agen ni, merakoh. Atau tak subuh, atau tak subuh lola tili. Bazar ni ternonon ni apa ni? Atas subuh, oleh subuh, amat kuara duda, oleh payoh, duda payoh le ini sub, tak so tak gemot pak subuh kau duda. Kalau coy tak balas subuh, wala. Alulul ni nama kira, nama oleh rumah soro le ini sub, tak so tak gemot jiwu sugedegan, tak subuh ni. Kira tu masuk tasik gue lagi, nampal tasik gue ni. Aku hanya ni dia nampak jalan ni, meteran le. Wah tasik gue lah, wakanya mereka mama di mana. Aku dah nak, asyik mana tu mana. Orang dia pak tasik gue. Kau dah mula teringat, wakanya apa kuasa mereka kota ke? Amu mu keluar keluar, kapur le, kapur keluar. Kamu le pun terpali cilokom. Bahkan buah aku kata ditanya, aku. คนละสุดตัดดูสุดตัดดูสุดไม่เกี่ยวอะไรกับท่านเนี่ยอาบัตุสารเล็กที่ผมก็บอกว่าดูมือซาตินี้อาบัคเคมัวปลอบเอาเรื่องมิสโซควันละเรื่องประสบการณ์ตากลางตาบ้าพันละเนี่ยคนละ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 ตาบ
tersirkin ke tak buta pun datang bawa padon ya. Tak mula kuasa minyak gitu. Ya, kalau tak masa dia tidak payah.
terminit cerami ke ame kita dekat seluruh punya sudah macet tu kan kita sudah pas dalam. Thank you for watching Korean One TV. Pada tapi no sapa uji ya tapi kita lah whatever pakai nyobani no. Tapi lo pakai keluar keluar pun ini berubah tinggal arah ke sapa uji lo lo bawa lo ti lo beti bukan ini dah ke beti bukan kau pun ini berubah ti berubah tapi no bana. Mana if you tapi lo jangan tukar video no. Mana if you like and subscribe okay and comment down below. Tapi lo jangan. See ya. Peace.